Saya baru tahu yang solat isyak terlalu lambat. Contoh jam 3 pagi. Sebenarnya tak okey, tak berapa sah. Tapi macam mana kalau bangun tajuk pukul 4-5 pagi untuk buat solat qadha? Solat fardu telah lama ditinggalkan zaman jahiliah. Sah ke? Baik. Muslimat ni kata dia baru tahu. Tak molek semayang isyak pukul 3 pagi. Siapa pula kata tak molek? Faham lagi? Hukumnya harus. Bukan tak molek. Faham? Cuma yang afdal. Okey? Yang afdal ialah tengah malam. Tidak lebih dari tengah malam. Neh, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuakhiru solatal isya ila nisfil lail. Adalah Nabi pernah melambatkan solat isya sampai separuh malam. Kalau malam itu ada 12 jam, separuhnya 6 jam. Kalau maghrib itu pukul 7, 7 campur 6 pukul berapa? Ha? Pukul 1, okey? Ha, jadi kalau lebih pada separuh malam harus. Faham? Ha, bukan tak molek. Neh, kerana waktu isyak, pendapat jumhur dan muktamad ialah daripada habis waktu maghrib sampai dekat waktu subuh. Faham? Ha. Kemudian dia kata, kalau semayang qadha pukul 4-5 pagi boleh ke tak? Qadha tidak ada larangan kerana dia tidak ada waktu dah. Yang ada waktu ialah tunai. Bila dah habis waktu, tak ada waktu. Sebab tu lepas subuh boleh qadha isya, sebelum subuh boleh qadha asar. Lepas duha boleh qadha luhur, sebelum luhur boleh qadha garib. Lepas mayang luhur boleh qadha isya, belum mayang asar boleh qadha subuh. Lepas mayang asar boleh qadha luhur, belum mayang garib boleh qadha isya. Dia bebas. Faham? Ha, qadha.